Bapak, Tuhan, bumi, dan setan. Keluarga yang hadir di malam hari ini, Bapak-bapak sendiri, Bapak-bapak sembilan, Ibu Lontoir, Mama-mama, main-main. Budaya adat di tetangga beliau, atau masyarakat beliau, barang masyarakat terlalu di lautan yang masih Allah mana diberikan nanti bersih hilang. Naik ujung adik ke? Atas adik ke naik? Iya. Iya, entah lah lain. Lihat ini. Talan turun je.
Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. إذا خطر النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكل كافة الأنبياء والمرسلين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. Thank you.
Thank you.